Heads, it's tails. First down. Ready. Break. Ready. Set. Hut, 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 hut. Ready. Break. Ready. Set. Hut, hut, hut. First down. Break. Ready! Set! Hut! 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 Ready! Break. Ready! Set! Hut! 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 First down. Ready!
down. Ready. Break. Ready. Set! Put!
first down. Ready! Break. Ready! Set! Hut, hut! Ready! Set! Hut, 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 hut!
It's good. Ready. Break. First down. Ready. Break. Ready. Set. Hut, hut. Hut, hut. Hut, hut. Hut, hut. Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 First down! Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 Ready! Set! Hut! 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 Ready! Break! Ready! Set! Hut! Hut! First down. Ready. Break. Ready. Set. Hut, hut, hut. Ready. Break. Ready. Set. Hut, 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 hut. First down. It's good. Ready. Break. Touchdown. Ready. Break. Ready. Set. Hut, hut, hut. Ready. Ready, set, hut, hut, hut. First down. Ready. Break. Ready. Set. Hut, hut. First down. Ready! Break! Ready! Break! Ready! Set! Hut, hut, hut! Hut, hut, hut! Turn down! Ready! Break! Ready! Hut, hut!
First down. Ready! Break! Ready! Set! Hut, hut! Hut! Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 First down! Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 First down! Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 First down! Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 First down! Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 First down! Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 Touchdown! Ready! Ready! Set! Hut! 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 It's good! Ready! First down! Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 First down! Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 Ready! Break! Ready! Set! Hut! Ready! Break! Ready! Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 Break!
Ready? Set. Hut. Ready? Break. Ready? Set. Hut. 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 Sana. Ready? Break. Ready? First down. Ready. Break. Ready. Set. Hut. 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 First down. Ready. Break. Ready. Set. Hut. Yeah, baby! Touchdown! Ready! Ready! Set! Hut! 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 It's good! Ready! First down. Ready. Break. Ready. Set. Hut. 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 Ready. Break. Ready. Set. Hut. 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 First down. Ready. Break. Ready. Set. Hut. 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 Ready. Break. Ready. Set. Hut. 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 Ready! Set! Hut, hut! Hut, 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 hut! Ready! Break! Ready! Set! Hut! Hut, hut! Hut, hut, hut! Ready! Break! Ready! Set! Hut, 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 hut! Ready! Break! Ready! Set! Hut, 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 hut! First down! First down. Time out. Ready. Break. Ready. Set. Hut, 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 hut.
set. Hut, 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 hut. Hut, hut. Ready! Break. Ready! Set. Hut, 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 hut. Ready! Set! Hut, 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 hut!